KPM. Hai, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa khabar semua? Selamat kembali dalam Didik TV KPM. Kita dalam road to success. Hari ini kita nak menceritakan tentang subjek pendidikan Islam. Ha, tapi sebelum tu kita pastikan kita menjaga SOP kita, kekalkan penjarakan fizikal. Kalau nak cakap tu cakap biar jauh-jauh sikit tau. pakai pelitup muka dan paling penting sekali pakai cecair pembasmi kuman agar kita tak terkena jangkitan wabak COVID-19. Alright. Anda mesti nak tahu dengan siapa kita belajar pada hari ini. Jom kita saksikan profil guru kita. kita ada di studio bersama dengan Ustaz Amri. Assalamualaikum Ustaz. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Iman sihat Iman? Ah, sihat alhamdulillah. alhamdulillah. Ustaz sihat ya? Sihat alhamdulillah. Okey, Ustaz di mana ni Ustaz? Saya dari uh, Semenyih tadi. Oh, Semenyih. Uh, oh, Okey, baik. Sampai Bandar Rinceng. SMK Bandar Rinching. Terima kasih kepada so, pengetua dan juga pentadbir yang membenarkan kita berada di sini pada hari ini. Oh, Okey, ah. baik Ustaz. Ah, sebelum kita nak mulakan kelas kita pada hari ini, Ustaz, jom kita buat SOP terlebih dahulu. Okey, baik. Okey, silakan Isyad. Ustaz. -hmm. Uh -huh. Baik. Okay. Tapi Ustaz, uh, orang Selangor ke Ustaz? Saya orang Kelantan. Oh, Kelantan. Ada lama orang Selangor, mulut 2007. Oh, jauh datang ke sini Eh? Oh. Selangor, insyaAllah. Inilah pengorbanan pendidik kita jauh-jauh <laughs> datang untuk mengajarkan kita baik Ustaz ya, kita betul. dah pakai cecair pembasmi kuman dan sekarang kita boleh buka pelitup muka kita okay, tapi jangan ya, buang merata rata letak di dalam bekas yang uh, selamat saya Insya ataupun Allah. letak dalam poket pun bolehlah Okey Ustaz subjek kita uh, berkaitan dengan uh, pendidikan Islam ya betul uh, Okey, kita nak hmm. belajar topik apa ni Ustaz hari ini kita akan belajar topik Tajwid mm -hmm. uh, berkaitan dengan maksilah juga akolah kol dan akhir sekali mak lazim wow. uh, apa ni ya uh insyaallah. Mm -hmm. Jadi tajwid okay, ni betul. penting Ustaz eh. Nak baca Quran ni kalau tidak bertajwid ni takut salah ah, maksudnya nanti betul. kan? Betul. Okey Ustaz. Ah okay. jadi murid-murid kita dah berada di uh, pintu hadapan kelas kita Ustaz. Ah okay, mereka okay, nak masuk okay, kelas. Boleh okay, okay, kita okay. jemput mereka masuk Ustaz? Boleh-boleh silakan-silakan okay, sila, sila okay. masuk. Okey silakan masuk. <laughs> Alright. Okay, ah. Kita ada Ain, kita okay. ada Helmi. Al Alhamdulillah. Okey. Ustaz, kita nak berkenalan dengan siapa dulu, Ustaz? Okey, kita nak berkenalan dengan Ilham dulu lah. Okey, oh, okay. Ilham boleh kenalkan diri, okay, Okey, kenalkan Ilham. Uh, hai, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Nama saya Umar Ilham, Bumi Ilmi, dari Sekolah SMK Bandar Rinceng. Mm -hmm. Sini, Ustaz. Okey, seterusnya, Ain. Uh, nama saya Nur Ain Farahiyah binti Muhammad Nasrul Hisham. Pelajar dari Sekolah Menengah Kebangsaan Bandar Rinceng. Okey. Okay. Silakan seterusnya. Nama saya Siti Nusyar. Assalamualaikum. Nama saya Siti Nusyar Abidu Ahmad Zaini. Saya pelajar SMK Bandar Incik. Okey. Okay, okay baik. Seterusnya. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Nama saya Ahmad Nizam. Mimu Ahmad Nizam. Saya pelajar SMK Bandar Incik. Alhamdulillah. Silakan. Oh, okay. Assalamualaikum. Nama saya Halimah Tahanisha binti Abdul Razak, pelajar SMK Bandar Rinci. Okey selamat okay. datang ke Didik TV KPM. Hari ini kita nak belajar subjek uh, pendidikan Islam, pendidikan Ustaz. Islam Ustaz. Dalam Ustaz. dalam topik kita tajwid Ustaz. Kalau kita baca hmm. kemudian tak ada tajwid Ustaz. Kita hmm. langgar saja, Ustaz. Langgar saja. Jadi apa keburukannya dekat okay, situ Ustaz? keburukannya pertama mm -hmm. sekali amalan kita lah ibadah kita tu. Mm -hmm. ibadah kita dengan Allah ni kena sempurna. Oh. Bacaan kita kena sempurna, uh -huh. amalan kita kena sempurna barulah diterima oleh Allah SWT. Ah dan bila Tapi kalau, kalau kita, tak ya. sempurna kena Benda belajar lah. Kena belajar lah, eh? ha, betul. Oh, ha. Kalau kita baca dengan bertajwid ni pula, Ustaz, apa ha, kelebihannya? Kelebihannya diterima Allah tadi Yang pertama sekali oh. kita rasa seronok. Oh, seronok, Ustaz. Membaca eh? Al-Quran tu dengan rasa seronok, gembira. Oh, lancar, lancar kan? Lancar, kan? Oh, ha. Jadi, especially. Jadi, orang lain yeah. ya. dengar pun, ha, maksudnya, ha, dia khusyuk dalam uh, dalam menghayati ayat-ayat al-Quran itu. Hmm, oh, Okey okay, baik ustaz. Baik. Uh, jadi kita uh, kira wajiblah mem mempelajari tajwid ni ustaz kalau yeah. kita nak membaca al-Quran oh, ini. Betul. Uh -huh, sebab kalau kita lari tajwid ustaz, lari maksud dia. Hmm. Tambah-tambah pula kita dalam bulan Ramadan ini... Betul. kita memperbanyakkan bacaan al-Quran. Baik, anda semua dah bersedia ke murid-murid? Kalau dah bersedia tunjuk good sikit macam ni. Tunjuk good sikit. Okey, right. Ustaz. Mereka dah bersedia Ustaz. Tapi sebelum tu apa kata? kita berehat seketika Ustaz? Boleh? Okey, boleh. boleh, boleh kita Allah. berehat seketika. Hmm. nak minta murid-murid kita standby dengan mashaf. Mungkin selepas ini, uh, saat, mungkin selepas ini kita nak minta mereka baca ke? Macam yeah, Ustaz? tapi sebelum kita rehat Ustaz, okay. Aa, depan kita ni ada uh -huh. banyak kad kiriman daripada murid-murid kita Ustaz. Yeah, betul, apa kata betul. Ustaz pilih satu? Okay, Kemudian boleh, saya boleh, tolong boleh, bacakan. Ha, saya akan pilih satu. Ya. <laughs> oh, InsyaAllah okay. saya pilih satu. Mana yang cantik ha, mana ni. Mana satu tu? Ha? Ni satu cantik ni ha ni. Okay. Oh, besar oh ni ha, oh, tebal lagi oh. ni terima kasih cikgu ha terima kasih cikgu oh, dan okay, saya minta Zat, Aiman lah apa di dalam besat -kan. oh cantiknya Aiman ha baik okay, uh, ustaz selamat boleh saya bacakan hari guru silakan Aiman All saya bacakan alright okey okey ustaz ini berapa hari nak siap ni ah <laughs> uh, dia punya ada uh, kat dalam ni ustaz uh, dia nak tunjuk ada papan hitam ada hmm, meja betul, ada kan? cikgu dan sebagainya ha. dan ada kata-kata lah Ustaz dekat atas meja ni. Aha. Dekat atas meja ni dia tulis pandemik yang melanda tidak Uh, apa ni, melemahkan semangat untuk terus mendidik. Oh. Hashtag terima kasih cikgu. Wow, cantik oh. tak nampak meja terima dia? Kasih. Ada papan hitam. Yeah. Nampak ada cikgu dekat sini. Wow, terima kasih kepada uh, pengirim kita pada hari ini. Saya nak cari sekejap. mana nama dia. Ada nama ke tidak ni? Okey, nama dia Danisha Zulaika dari SK Taman, apa ni Ustaz? Mount Austin. <laughs> macam itulah agak sebutan saja, kan? Alright. Baik, Dan kita ada juga kad yang kedua, tapi ini okay. secara digital, okay. Syah. Okay. dikirimkan oleh murid kita. Jom kita saksikan ha, kad yang dikirimkan oleh murid kita. Wow, cantik. Ada gambar macam Superman itu. Ada gambar uh, seolah-olah macam seorang guru sedang menarik satu benda yang berat dan ada gambar seorang guru sedang melindungi anak-anak muridnya. Wow, inilah yang menggambarkan pengorbanan seorang guru yang tidak pernah mengenal erti penat lelah. Dan hashtag terima kasih cikgu. Tanpa cikgu, siapalah kita. Baik, uh, Ustaz. Okay, uh, sebelum yeah, kita nak mulakan kelas kita pada hari ini. Okay, Ustaz, kata? Kita berehat seketika? Okey, boleh. Mereka boleh, saya? boleh, boleh, insyaAllah. Kita kembali okay. selepas ini dalam Road to Success SPM 2021. Kembali selepas ini. Tahukah anda, seramai 416,743 orang guru di Malaysia. Wah, ramai. Daripada jumlah itu, guru sekolah rendah seramai 236,963 orang. Bayangkan, bayangkan, bayangkan. Bayangkan. Kita dia, jadilah orang yang berilmu di negara kita. Masalah tidak akan selesai. Negara mundur. Dunia tak patah Oleh itu, terima kasih cikgu. Pendidik kami tanpa jemu. Tanpa cikgu, siapalah kita. Hashtag terima kasih cikgu. Mini love untuk cikgu. Didik TV yes. KPM TV nice. KPM Mata pelajaran pendidikan Islam kerana saya dapat mendalami lagi lebih dalam tentang Islam dan juga dapat menambahkan lagi ilmu pengetahuan saya. Saya menyukakan subjek pendidikan Islam kerana saya dapat memperolehi ilmu panduan agama untuk berjaya di dunia dan akhirat. Seterusnya, saya berharap agar saya mendapat keputusan yang cemerlang di dalam SPM 2022. Saya amat meminati mata pelajaran pendidikan Islam kerana saya suka mendalami lagi sejarah Islam. Saya doakan semua pelajar di luar sana semoga berjaya di dunia dan di akhirat. Kembali dalam Road to Success SPM 2021. Okey Ustaz, murid-murid kita pun dah bersedia untuk mengikuti kelas kita pada hari ini. Sekali lagi, tunjuk good kalau dah bersedia. <laughs> oh, Okey Ustaz. Ha, lepas ni kita nak minta dia orang baca sikitlah Ustaz ya. Ada oh, ha, ada bacaan. Sebab apa Ustaz? Allah. Hari ini kita nak belajar berkaitan dengan bab 3 hukum tajwid. tajwid. Wow, ini satu benda yang menarik. Mungkin Ustaz kita boleh mulakan kelas kita. Baik, terima kasih Ustaz. Baik, terima kasih Iman. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baik, Alhamdulillahirrahmanirrahim. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi hari ini insya-Allah kita akan uh, mulakan uh, dengan uh, pelajaran kita topik kita iaitu hukum tajwid yang mana hukum tajwid yang kita akan pelajari pada hari ini ialah ada hukum tiga hukum yang pertama matsilah mat lazim dan juga qalqalah yang mana hukum-hukum ini akan ditanya dan disoal dalam peperiksaan SPM khususnya kertas 2 dan kemungkinan besar juga ada di kertas 1 SPM 2021 dan bagi anak-anak semua 2022 sebab semua murid-murid kita anak tingkatan 4 insyaAllah. Oh, ini bakal okay. berjaya dunia akhirat insyaAllah mudah-mudahan. Jadi terima kasih kepada anak-anak semua. ya. Okay, Ilhan sihat Ilhan. Eh? Ya. Ilhan <laughs> sihat. Eh? Ya. Alhamdulillah. Baik. Ya, tiga topik ini yang pertama itu mat silah, mat lazim dan juga kol-kolah. Mat silah, Mat Lazim dan juga kalau kalau hayati betul-betul pengertian dan cara bacaan dan juga bagaimana kita nak kenal hukum-hukum yang tersebut. Yang pertama sekali kita lihat ya. Eh. Mat silah dulu. Mat silah yang uh, dimasukkan di sini ialah mat yang terdapat selepas huruf H domir. Okay. Apa maksud hak domir ini? Ialah hak ganti nama. Okay. H ganti nama. Apa hak ganti nama ini? Contoh rumahnya rumahnya nya itulah ganti nama kepada rumahnya, nya nya itu ha dhamir itu dimakan ha dhamir yang berbaris bawah dan juga berbaris hadapan okey kita lihat contoh-contoh supaya nanti lebih kenal dan juga boleh kita membaca dengan baik hukum dan juga cara bacaan dia ha dhamir ni apa dia ha dhamir ni adalah ganti nama dalam bahasa Arab ya dalam bahasa Arab yang bermaksud nya okey nya rumahnya ustaz sebut tadi rumahnya kasutnya uh, apa ni basikalnya motonya, keretanya nya itu adalah ganti nama terpanggil hak dhamir jadi kita lihat eh dia lihat uh, matsilah ni terbagi kepada dua okey yang pertama yang pertama matsilah qasirah dan yang kedua matsilah tawilah ya yeah, matsilah qasirah dan juga matsilah tawilah ilham Silakan baca Maksilah Qasirah dan juga Maksilah Tawilah. Dia punya maksud dia. Silakan Ilhan. Baik. Okey, silakan. Um, Maksilah Qasirah. Apabila tak domer terletak di antara dua huruf bergaris bertemu dengan huruf hijaiyah selain huruf hamzah pada dua kalimat-kalimat kalimat yang berbeza. Okey, yang kedua Maksilah Tawilah. Matsilah Tawilah Apabila hak domir Terletak di antara dua huruf berbaris Bertemu dengan huruf Hamzah Pada dua kalimah berlainan Baik, terima kasih Ilhan Kita tengok contoh dia Ilhan Terima kasih Okay, kita tengok contoh dia. Contohnya apabila kita lihat matsilah qasirah. Qasirah ni dalam bahasa Arab, dalam bahasa Melayunya pendek. Qasirah hmm. pendek, tawilah panjang. Qasirah pendek, tawilah panjang. Baik, cara bacaan bagi maksilah qasirah ni dua harakat. Ya, dua harakat. Bukan dua harakat, bukan dua marhalah. Dua harakat. Dua harakat. Dua harakat. Panjangnya dua harakat. Contoh. Idhab ila fir'auna innahu tawa. Ah, ha, ini contoh ayat. Innahu tawa. Dua harakat. Ah, ha, ini kenal maksilah silah qasirah. Ha. Ini ha domir. Ha ni ini hak domir dan juga ini hak domir. Ini hak domir dan juga ini hak domir. Biasanya yang ini kasirah dan yang sebelahnya tawilah. Okay, biasanya sini kasirah, sini tawilah. Dan bacaan bagi mat silah kasirah ni dua harakat. Dan bacaan bagi mat silah tawilah ni enam harakat. Mm -hmm. Kita ambil satu contoh. Eh. Ya. Kita ambil satu contoh. Idhab ila Fir'aun innahu tawa hu tawa Dua harakat mm -hmm. Dan ini ayat kedua Ila qawmihi ghabban Ghabban Bukan macam ghabban bukan huruf Qalqalah. Ghabban Ikat betul-betul Ghabban, Ika, betul -betul. ghabban. Mm. Ila qawmihi ghabban Qawmihi ghabban Dua harakat okay, Yang ini Yang bawah ini Ataupun yang sebelah ini baca hanya empat ataupun lima harakat. Ya, eh, silap tadi, empat ataupun lima harakat bagi mak silah tawilah. Empat ataupun lima harakat. Macam mana caranya? Bacanya. Ayah sabu alam yarahu ahad. Ataupun ahadunah. <t him> <t him> Sambung. Panjangnya empat ataupun lima harakat. Yang kedua, اشتروا bihi أنفسهم أوكي kita lihat dulu ataupun contoh bacaan daripada Ilhan dulu. Silakan Ilhan. Okey, ke semuanya kita lihat contoh dulu mad silah qasirah dulu. Mad silah qasirah. Okey, sila. Yang first Ustaz. Yang first, yang first. Iz hab ila fir'auna innahu Alhamdulillah. Yang kedua, contoh yang kedua. Bila qawmihi ad Rodban Rodban Okey, baik, terima kasih Ilhan Okey, bacaannya baik Ilhan Cuma perbaiki sikit, Ilhan Kalau baca Allah ni Kita baca bukan Rodban Kita baca Rodban Haa, gitu Yang pertama Ilhab ila batu qalqalah Qalqalah, surah namanya idhhab ila fir'aun innahu tagha ila qaumihi gabban yang kedua yang panjangnya 4 ataupun lima harakat lima silah tawilah ayya sabu allam yarahu ahad lima harakat ataupun empat ataupun lima harakat ishtarau bihi anfusahum nak kenalnya gini nak kenalnya nak kenal maksilah, Mat maksilah, tawilah ni Nak kenal je tengok pada hak dhamir Ni hak dhamir Hak dhamir Hak dhamir bertemu dengan huruf apa selepasnya Kalau hak dhamir bertemu dengan selain daripada Hamzah Maka dia panggil mat silah Qasirah Yang ni bertemu dengan huruf ghin Qawmihi ghabban Yang ni bertemu dengan huruf Hamzah yarahu ahad. Okay, yang ini bertemu dengan huruf Hamzah juga. Jadi bacanya empat lima harakat bagi mat silah tawilah. Okay, boleh silakan uh, Niza. Amma Niza. Ha, baca contoh uh, mat silah pawila. Ayah sabu anam yuro. Alam Al yarahu. Alam Al Alam Ya Alam Ya Al Rahu Ya Alam Al Al Ya Rahu Ahad okay, baik Okey, panjang Lima, empat ataupun lima harakat Okey, Man Silakan okay, Man, keempat-empat okay. ayat tu silakan Man Izhab ila Fir'aun Innahu Tawah

Okey, seterusnya kita pergi pada Mat Lazim. Mm -hmm. Okey, Mat Lazim. Mat Tadi, Lazim. Mm -hmm. Mat Lazim ni apa maksud Mat Lazim? Mat Lazim ni huruf mat yang bertemu dengan huruf yang bertanda sukun. Bertanda sukun ni apa? Maksudnya bertanda mati sukun. Okey, ketika bacaan secara wasal. Wasal ni apa? Bacaan bersambung dan juga bersa bacaan wakaf kita berhenti Cara bacaannya panjangnya enam harakat. Okay, itu mat lazim. Okay, mat lazim pula dia pecah kepada dua lagi. Yeah. Mat lazim kalimi, mat lazim harfi. Mat lazim kalimi pecah lagi. Mat lazim kalimi musaqal, mat lazim kalimi mukhafaf. Mat lazim harfi pecah lagi. Mat lazim harfi mukhafaf dan mat lazim harfi mukhafaf. Mm -hmm. Okey. Baik, kita lihat contoh-contoh mak lazim. ini contoh pecahan ini. Mak lazim kalimi dan juga mak lazim harfi. Mak lazim kalimi pecah lagi. Mak lazim kalimi mukhafaf dan mak lazim kalimi musaqal. Mak lazim harfi mukhafaf dan mak lazim harfi musaqal. Ha, jadi kita kena kenal keempat-empat bahagian ataupun pecahan-pecahan tersebut supaya bacaan kita lebih lancar, bacaan kita lebih cantik, ya, lebih elok, ya, eh, tasin memperelokkan bacaan kita. Mak lazim kalimi apa maksud mak lazim kalimi tadi? Mak lazim kalimi ni ialah huruf mat. Huruf mat ni apa? Huruf mat ni alif, waw dan ya. Bertemu dengan huruf bertanda sukun. Sukun ni mati. Okay, dalam satu kalimah ke okay, contoh, wa iril mawdu bi alaihim wa lad dallin ayitu ha, kalimah kalimi wa lad dallin bacaan tadi 6 harakat ya pernah mesti betul Okay, dalam satu kalimah ya satu kalimah alladin غير المغضوب عليهم ولا الضالين نم حركات سكة حركات ها شو إلهان غير المغضوب غير المغضوب عليهم ولا الضالين حركات إيه عيني شنطة Ha, contohnya mak lazim kalimi tadi mak lazim kalimi mutaqal. Yang ni mak lazim kalimi mukhaffaf dulu. Mak lazim kalimi mukhaffaf huruf mat bertemu dengan huruf bertanda sukun. Tanda sukun ni apa? Maksudnya yang bertanda mati. Okey, mati. Yang tidak bersyaddah. Tak bertasydid. Ya. Yeah. Yang tadi ada tasydid untuk kalimi mutaqal. Yang ni mak lazim kalimi mukhaffaf dulu. Yang tak ada tanda tasydid. Apa contohnya? Contohnya iaitu yang tidak bertanda tasydidnya. Al ini kalimi yang uh, mukhaffaf tadi, yang mukhaffaf tadi contohnya ya sin, shod, shod, alif huruf mad bertemu dengan huruf dal tanpa ada tasydid. Boleh eh? Okay, kita tengok contoh. Contoh-contohnya yang ada sini, Mak Lazim Kalimi dulu. Iaitu Mak Lazim Kalimi mukhaffaf dulu. Ya, Mak Lazim Kalimi mukhaffaf. Contoh. Al-Ana Al-Ana. Dia tak ada tashidik. Kan? Tashidik. Tak ada tashidik. yang tadi. Walallallin. Kalimah. Okay, kalimah. Ya, yang Al-an Kalimah juga Tapi dia tak ada tanda tajdid Itu beza Mak lazim kalimi Mutakal dengan Mak lazim kalimi Mukhafaf eh? Okay. Dan contoh yang kedua Al-an Waqad wa -wa asait Waqad asait Contoh ya. Al-an Nam harakat Okey, enam harakat. Ha, ini mak lazim kalimi mukhafaf. Yang mana huruf mak ni bertemu dengan huruf yang bertanda sukun dan juga tidak bersyaddah, tidak bertashti. Okey, boleh eh? Kemudian kita lihat mak, bahagian mak lazim musaqal, mak lazim kalimi musaqal tadi, mak lazim kalimi musaqal, ya, mak lazim kalimi musaqal. Huruf ma' bertemu dengan huruf bertanda sukun. Mati. ...yang bersyaddah dalam satu kalimah. Dalam satu kalimah. Maksudnya ini dalam satu kalimah. Zahiril maghdubi alaihim walad-dallin. dallin Ini. Tanda dia. Kemudian. Wahajahu qawmuh. وَلَا أَنْتُحَاجُونِ فِي اللَّهِ Panjang. Panjangnya enam harakan. Okey. Baik. Ada yang boleh baca? Boleh-boleh boleh baca? Itu haju ni. وَحَاجَهُ Ah, ha, siapa nak cuba ah, ha, boleh angkat tangan Iman, Kita minta oh, Iman dulu. minta Iman dulu. Ni kasi dia. Auzubillahi minasyaitanirrajim. Wa hajjamu qawmu qala. Ah, berhenti dulu ha, Ustaz ha, eh. boleh sambung terus. Ini ada waqaf. Ah, berhenti dulu eh. Jais, berhenti dulu. Wa hajjamu qawmu. Ah. Ha. Hmm qa la atuhajunni alhamdulillah alhamdulillah sejuk jiwa sejuk hati dibaca secara idram eh cari dekat hmm. maksudnya antuhaju idram Mm. أنت تحجني في الشهيرة شهيرة أولا اه okay. أوكي شهيرة شهيرة بلا سيلة سي شهيرة <applause> Qala atuha juni billah. Alhamdulillah. Kejap, kejap, Syairah. Kejap. Okey. Okey, Syairah. Wahajjahu ni panjang. Wahajjahu qawmu. Kemudian, yang ni panjang ni panjang. Qala atuha Lagi sekali, semua ini enam, enam, enam. Ha, lagi sekali, Wahai, Wahai, Alhamdulillah, terima kasih Syara, bacaannya sangat baik. Ha. Okey, dekat yeah. sini Ustaz Ambil. banyak uh, apa nama uh, hukum mat lazim kali Oh, okey Ustaz, sebelum okay. kita nak terus lagi okay. untuk pengajian okay, kita Ustaz, apa kata kita berehat seketika? Okey, boleh-boleh insya oh, Okey, murid-murid jangan ke mana-mana, kita akan kembali lagi selepas ini dalam route success SPM 2021. Kembali selepas ini. KPM. Didik TV, KPM di dalam road to success SPM 2021. alright ustaz, tadi kita dah dengar murid kita Shahira baca sedap suara dia, yeah. pandai dia mengaji kan. Ah, tambah bulan Ramadan ni ustaz, kita kena memperbanyakkan membaca Al-Quran. Apa kelebihannya yeah. kalau kita baca Quran ni ustaz bulan Ramadan? Ya, kelebihannya kita diberi pahala oleh Allah SWT ah, ah. taala berganda-ganda lah, insya-Allah mana, -mana. Hmm. Buat baik satu dapat lebih-lebih lagi, berganda-ganda oh. lagi insya-Allah. Especially bila Ramadan ni kan? Allah. dan kita disarankan untuk kita sering bertadarus di bulan yeah, Ramadan ni saya. Sono kita sebab apa kalau bulan Ramadan ni sangat meriah. kalau kita bertadarus, orang ni baca, orang ni baca, orang ni baca. Yeah, kalau betul -betul salah Allah. tu masing-masing boleh betulkan masing, -masing kan, saya. Betul Okey, okay. baik. Ustaz, okay, uh, yeah, boleh kita bani. teruskan lagi Ustaz? Okay, uh, yeah, boleh, kita pada hari ini. Silakan Ustaz. Terima kasih Aiman. Baik kita sambung eh. Kita sambung tadi yang dia Mat Lazim tadi. Mat Lazim Kalimi dia ada dua. Satu Mat Lazim Kalimi Mukhafaf dan satu lagi Mat Lazim Kalimi Mutakol. Uh, Aini? Ain? Ain? Ya. Ya Ain. Ain Mat Lazim ada berapa? Mat Lazim Kalimi ada berapa Ain? Ada dua. Ada dua. Yang pertama Mat Lazim muhafaf Yang kedua. Dan yang satu. Mat Lazim kali Alhamdulillah. Berapa markah Zat? dua markah oh, Masya-Allah, dua markah. dua markah. Terima kasih Syaira. Mak uh, Lazim. Contoh bacaan Mak Lazim kalimi muhafaf, uh, boleh tak? Uh, boleh. Say. Ha, boleh. Cuba-cuba. Ah. Cuba. Uh, Atas yang atas cuba yang macam yang atas panjang sikit. Al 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 wa panjang harakat. Ha, silakan Syairah yang atas. Al al yang panjang al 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 ana qail quntum bihitastadilui alhamdulillah in mashallah itu contoh yang kedua yang kedua contoh untuk, untuk mukhaffaf sah ha mukhaffaf okey oh, okay. okey kita kisah yang kedua eh ana alhamdulillah perbaiki sikit wa qada 'aṣa dal qalqalah ya wa qad wa qada 'aṣaydh okay. eh Baik, terima kasih uh, Syairah. Seterusnya kita lihat mak lazim kalimi mukhafaf dengan harfi kemudian mak lazim kalimi musaqal kita ulang balik ilhan. Okey, cuba baca wairil maghdubi alaihim waladdallin. Ghairil wairil maghdubi alaihim waladdallin. تا تكفي حركات لا إله نعم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. غير المغضوب عليهم ولا الضالين. غير ال. أوكيه الحمد لله. باي سيرسنا. Ya, mm Ya, -hmm. ma lazim harfi. Apa maksud ma lazim harfi ni? Ma'lazim -hmm. Ma lazim harfi ni ialah huruf mad yang terdapat pada Fatihah Suwar bertemu huruf yang bertanda sukun yang ejaannya menjadi hukum mad asli. Contoh sod tu, sod huruf sod. Sod mad ada huruf mad dalam tu dan kita lihat satu contoh ya, eh. contoh yang pertama. Huruf mad yang terdapat pada fawatih suar bertemu huruf bertanda sukun yang tidak dibaca secara idgham. Tak idgham yang tadi baca idgham. Idgham ni masuk ke dalam yang huruf yang kedua. Yang ni baca tidak idgham. Baca rata lagi je contoh. Sad so da tu qalqalah. Fad enam harakat. Wal Quran di dzikr, Wal Quran di kemudian yang kedua, contoh yang kedua juga mak lazim harfi, uh -huh. lazim harfi mukhafaf ni. Ain sin qaf semuanya adalah enam harakat ya boleh silakan uh, Ain boleh baca Ain? Boleh. Ah, cuba-cuba Ain. Cuba Ain. Yang atas suka. Yang atas ya, insya-Allah yang atas. Okay. Sod wal Quran Ain? Sod tu tak cukup banyak. Ain baca dari bawah <laughs> empat. Ha, dia nak enam. Oh, Okey. Akhir lagi sekali Ain. صاد والقرآن ذي ذكر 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 الحمد لله di kita hujungnya ada huruf ra jadi kita matikan dalam uh, uh, sebutan kita dengan huruf ra. Terima kasih Ain. Bacanya sangat baik. Okey kemudian kita seterusnya kita pergi kepada mak lazim harfi mutaqal. Mak lazim harfi musaqqal ni ialah huruf mad yang terdapat pada fawatih suwar bertemu huruf bertanda sukun yang dibaca secara idgham. Kenapa dibaca baca idgham? Sebab lam tu di hujungnya ada huruf mim dan bertemu pula dengan huruf mim. Jadi kita baca dengan kadar enam harakat dan masukkan ke dalam huruf mim yang kedua itu. Eh, contoh saya baca. Alif lam mim lam mim mim kemudian berjumpa dengan mim. Ha, itu dia makan ha, bertemu ada ha, itu dia, dia baca dibaca secara dengan tidak idram, dia dibaca dengan secara idram. Masukkan dengan mim yang kedua itu. Okey, contoh lagi sekali. Alif lam mim. Ha, yang kedua to ta si mim ha, Idhram kan dia Silakan Syahirah Alif-Lamim Alif-Lamim Sekejap Lam Hujunya huruf mim Jadi nak jumpa dengan mim Idhram kan dia Alif lam mim. Ha, lagi sekali syairah. Alif lam mim. Okey, dua harakat. Lam mim. Lagi sekali. Yang yang lam tu enam harakat dan nak masuk ke dalam mim yang kedua tu dua harakat. Lagi sekali. Alif lam. Lam. lam tak cukup harakat. Hmm. <laughs> Nak sempurna kena kuat, kena sabar, sabar, sabar dalam belajar mengaji. Alif lam mim lagi sekali. Alif lam baik Syairah. Terima kasih banyak-banyak Syairah. Bacanya sangat baik. Oh, dia kena idrom, Zai. Dia kena ah, masukkan. Dia kena masukkan. Hmm, itu okay. Idrom, kan? Idrom. Seterusnya, kita nak malazim harfi mukhafaf yang tadi, yang awal tadi. Macam mana kita nak tahu dia uh, huruf sot tadi. Kenapa dibaca dengan uh, mad lazim uh, mukhafaf tadi. Sot ni dia ada uh, huruf mad Sot. Sot. Berjumpa dengan dal. Jadi, Qad nam harakat dan seterusnya ma lazim harfi mutaqal tadi alif lam lam dia ada huruf mim di hujungnya dan berjumpa dengan huruf mim alif lam mim ah ha, tidak panggil ma lazim harfi mutaqal Ha, nak sambung lagi, ha sambung lagi boleh lah. Andiflamin. Then iken kita mula wa fihi hudallil muttaqin. Ha sambung seterusnya. Tapi nak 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 cerita kepada anak-anak semua hukum mat lazim, mak lazim harfi, mukhaffaf dan mak lazim harfi musaqqal. Ha ada soalan setakat ni. Ain ada soalan tak Ain? Boleh, boleh baca dengan baik eh. Ah ha, nanti ada ujian nanti ya. Ada ujian nanti dalam peperiksaan sebenar SPM nanti yang inilah kita akan uji cara baca dan kita nak tanya apa hukum tajwid. Hukum uh, ayat ini hukumnya apa dan cara baca macam mana? Panjangnya, ikhfa-nya, macam mana? Eh? Ha? Boleh eh? Baik. Seterusnya. Okey, seterusnya qalqalah. Okey. Okey. Qalqalah ni apa Ustaz? Pelpelah ni ialah lantunan. Oh. Lantunan suara. Okey, lantun contoh saya panggil. I I'm uh, contoh lagu Piramdi. Lagu oh, oh. Lagu Piramdi. Berdetup detab ba itu merupakan pelpelah. Oh, oh. Ha. oh Okey, itu lantunan saya. Itu lantunan. Oh, Okey. Jadi kita, baca, kita kita baca dengan keadaan yang lantun. Mhm. Mm -hmm. uh, Allahu ahad. Dah tu kita kena lantunkan dia. Allahu Samad. Al-Qalah kul Kubra. Kemudian kita akan lepas ni kita akan apa ni? Perhalusi dia Al-Qalah kul Kubra ataupun Al-Qalah kul Sughra. Okay, apa lagi al kul Akbar. Dia ada tiga jenis. Tiga al kul tersebut untuk kita perhalusi dalam topik kita pelajaran ketiga ini iaitu bab tajwid kertas 2 SPM. Insya-Allah ya dan juga tajuk juga mm -hmm. mungkin kemungkinan besar juga dalam KSSM ini juga ada dalam kertas satu. Walau kertas apa sekalipun, kertas satu ke kertas dua ke, yang penting bacaan kita mesti betul dan kita belajar ni mengaji, belajar ni kerana Allah Subhanahu hmm. ta Tapi ada setengah tu Ustaz, dia hmm. dia bunyi tu tebal sangat. Kul huwallahu hu -hu ahad. Oh, okay. kan? ah. Itu boleh ke tidak Ustaz? Tapi uh, Ustaz jawab selepas ini. Okay. Kita berhati seketika ketika okay. boleh Ustaz? Boleh-boleh okay. insyaAllah. Kita kembali selepas ini dalam Road to Success SPM 2021. Kembali selepas ini. Saya Yusri Amri bin Bahasa. Mendoakan semua anak-anak yang berada di tingkatan 4 tahun ini... ...berjaya dalam SPM tahun 2022... Dan semoga anak-anak ini akan menjadi anak-anak yang berjaya di dunia dan di akhirat dan menjadi anak-anak yang soleh sehingga akhir hayatnya insya-Allah. Allahumma ya muqallibal qulub, kau tetapkanlah hati dan pegangan dan semangat anak-anak kami. Khususnya pelajar-pelajar tingkat 4 untuk terus belajar secara istiqamah. Ya Fattah ya Alim, Bukakanlah pintu-pintu hati mereka agar mudah untuk mereka belajar dan memahami apa yang mereka pelajari dan melaksanakan dalam kehidupan mereka. Ya Allah, bagaimanakah kurniakan kejayaan kepada hamba-hamba yang berjaya? Kurniakanlah kejayaan kepada pelajar-pelajar kita -pelajar empat dalam kehidupan mereka di dunia dan di akhirat. Amin, amin, amin. Ya Rabbal Alamin. DD TV KPM DD TV KPM Alright, kembali dalam Road to Success SPM 2021. Okey, ustaz. Ah tadi kita dah belajar tentang Mat silah dengan mat lazim, Ustaz ya. Ya, yeah, betul. Ah, Okey, lepas ni kita nak testlah mereka ni, diorang nah, ni test. ingat ke tidak ni? Ha, test. Ah, tapi kita tadi test, Ain dah jawab, Ain dah, Syairah jawa, dah jawab. Niza pun dah baca. Ah, dah, dah baca. Kisah okay, so, mereka ni memang betul-betul menumpukan perhatian dalam kelas. Yeah, Murid betul. macam ni lah yang kita hmm. nak Ustaz kan, ya. <laughs> Baik, kita dah berada di topik yang terakhir iaitu qalqalah. Hmm. Kol kol ah tadi soalan saya Zat, sebelum hmm. kita berhenti rehat tadi. Hmm. kadang ada setengah orang tu dia baca tu lebih-lebih sangat. Kul lebih -lebih. huwallahu ahad. Hmm, lebih. Macam mana tu Ustaz Boleh ke okay. tidak tu? Dia macam ni kaedah kita. Dia ada kita ada tiga qalqalah kol okay. ni. Satu surah satu kubra dan satu lagi last yang ketiga tu akbar. Oh. Kalau yang besar macam tu dia mana akbar? Oh itu akbar, akbar ni. Dia ada tanda tasydid. Hmm. Kita ambil satu contoh ya. Tabbat ada abila bin tab. Oh. Ya, itu akbar sebab dia tadi Ha, tapi ahad tadi hmm. dia kubra. Jangan besar sangat. Hmm. Maknanya bukan lebih besar lah besar. Besar tu maksudnya dal tersebut. Qul huwallahu ahad. Cukup lah oh, sekadar. Cukup dah. Ha, cukup dah. Hmm, nak mesti bunyi tu cukup ha, bunyi-bunyi lantunan tu. Kalau yang yang sugra tu, yang tengah-tengah tu -tengah dia mati tu. Qad aflah hal qad aflah dal tu dia meng menggelusur sikit ke depan. Ah, nak kita sembunyi sikitlah. Ah, sembunyi ah, sikit. Ah, okay. Hmm, okay, oh, okay. okay. mukminun. Ah, baik. Terima okay. baik. Masih man. Baik, sekarang kita akan uh, terus kepada topik kita yang terakhir ni iaitu qalqalah. Kol qalqalah ni apa maksud qalqalah? Kol qalqalah ni ialah lantunan. Bunyi lantunan ketika menyebut huruf-huruf qalqalah. Okey, huruf-huruf qalqalah tu ada lima. Qaf, Paul, Bear, Jim, dal Paul, pa Bear, Jim, dal Ataupun pun kita uh, rangkumkan dia jadi Kutubun Jeddun. Kutubun Jeddun. Kutubun Jeddun lima. Oh. Jadi kalau huruf-huruf ni kita kena baca biar ada lantunan. Sama mm -hmm. ada dia mati di tengah? di hujung ataupun dia mati ada tajdid. Oh. Ha gitu. Biasa dalam exam ada tanya tak ustaz lima huruf ni? Ada insya-Allah. Oh kena okay, hafal. lah, dalam eh. ni kena hafal lima huruf ni. Ha ilham eh. Okey Ilhan. Okey Ilhan Helmi. Cuba sebut huruf qalqalah Kol ada berapa? Ya ustaz ada lima. Ada lima. Yang pertama? Ah uh, kaf. Qaf. Qaf. Ha. Qaf lepas tu ta. Ma. Oh. Aba. Ba. Ba. Okey. Jim. Jim. Del. Del. Oi, berapa warga oh, ni Zain? Oi, <laughs> bagus saya Bagi dua markah oh. penuh. Dua markah penuh. Terima kasih Okey, kan. okay. bagus bagus. Sepatnya dia dia tumpu perhatian okay. Itu betul Zai, Itu ya? lantunan ya, lantunan. D. B. Okey. Ah, ha, itu lantunan. Kalau-kalau kual terbagi kepada tiga. Yang pertama, pertama sekali, Qalqalah kual Qubra. Qalqalah kual Qubra ni, macam mana kita nak kenal? huruf qalqalah yang berbaris sukun. Sukun ini mati. Atau sukun yang mendatang. Sukun yang mendatang berada pada hujung kalimah ketika bacaan secara wakaf. Macam mana mendatang? Dia hidup. Tapi bila kita wakafkan dia, dia jadi mati. Qulhuallahu oh. ahad. Sepatutnya dun kan? Qulhuallahu ahadunillahu samad. Dan kita matikan dia, dia jadi qalqalah. Okey. Ha, itu dipanggil mendatang. Okay. Cara bacanya bunyi lantunan kuat ketika menyebut huruf qalqalah ketika wakaf. Kuat baca. Kuatnya qul uh huwallahu ahad. Allahu samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Minta Syairah baca boleh tak Syairah? Aha. Hmm. Okay. Apa dia? Qul huwallahu. Boleh. Okay. Boleh. Apa leh? Okay. Okay. Bismillahirrahmanirrahim. Kul huwa Allah wa Allahu samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Hmm, tiga bunyi, tak eh? bunyi. Ya? Tiga. Hmm. Saya rasa tiga dek tak bunyi hujung yang hujung tu. Yang mula-mula bunyi. Kul huwa Allahu ahad. Bunyi. Allahu samad. Bunyi. bunyi. Lam yalid wa lam yulad. ah ha, itu tak bunyi. ah ha, itu kena lantunkan. Lam yalid wa lam yulad. Ha, lagi sekali. Qul huwallah. Qul huwallah wahai. Allah samad. Lam yalid wa lam yulad. Wa lam yakullahu kufuan ahai. Alhamdulillah hmm. cepat belajarlah ah, Syairah. Jelas sangat dia punya dek tu eh. Lah. Ha dek tu jelas. Ah, okey. Okey terima kasih banyak-banyak Syaira. Mudah-mudahan Allah memberkati merahmati hmm. kamu insyaallah. Yeah. Okay. Ini contoh dia. Uh, kala kalau kalau aku tadi. Sama sema, uh, Semania samania hijaj. J bunyi j, tu banyak qalqalah lantunan. Hmm. Yang kedua lawalam walam yulad. Oh ah, okey. Nah, dia di hujung, mati di hujung. Okey, boleh semua eh? Kemudian kita lihat ...Qalqalah qalah sughra. Qal qalah sughra, qal qalah sughra. Qal qalah kubra, ...Qalqalah qalah sughra, qal qalah ialah huruf Qalqalah qalah yang berbaris sukun pada pertengahan kalimah atau pada hujung kalimah ketika bacaan secara wasal. Okay, wasal ni sambung. Kita ambil contoh. Ayat Qalqalah qalah sughra tadi kubra. Ni dia mati di tengah.

wala jidala fil hajj oh nak berhenti tu kena ada jin ada dua jin mm qulillahu -hmm. yahdi lil haqq ha sama tabbat ada abina bi wa tab oh okey okay. bye dah selesai berkaitan dengan tiga hmm okey saya nak tanya uh, Aina. ain lah okay, ain okey ain Ustaz baca, mm -hmm. awak sebutkan kol-kolah kual apa. Boleh? Okey. Qul huwallahu ahad. Kol-kolah kual apa? Kubro. Uh, kol-kolah kubro. Ilhan. Uh, sebut hukum yes, ni apa? Ya. Apa Ustaz? Sebutkan. Ustaz baca, Ilhan sebut hukum apa? Right. Tambansi ada abinah bin watab. Kalau falaq Akbar. Akbar. Okey, terima kasih kepada semua. Okey, Ustaz. Okay. inilah kalau kita belajar Kalau kolah ni saya, ah yeah. maknanya sebutan kita lebih sedap lah saya. Lebih sedap. Pun. Ha, kita dengar tadi, pun sedap. kalau kita dengar hmm. siapa baca tadi eh? Ya? Ah uh, Syahira. Syahira Qul ha, uh, wallahu ahad, hmm. Allahus samad. Ah uh, jadi senyum uh, senyum simpul saya Syahira. Senyum simpul. <laughs> Okey Ustaz, mungkin Ustaz boleh beri sedikit rumusan Ustaz dalam okay, uh, um, uh, topik kita pada hari ini uh, okay. tentang Apakah kepentingan kita belajar perkara ini dan apakah kelebihannya kalau kita dapat menguasai ilmu tajwid ini Ustaz okay. sebagai rumusan? Yang pertamanya yang nak rumuskan, kalau kita baca Al-Quran dengan baik, dengan bertajwid, yang pertama ibadat kita diterima Allah. Dan kita baca ni baca dengan penuh kekhusyukan, dengan jiwa. Hmm. Dan selain daripada bertajwid juga Ustaz nak sebut, anak-anak eh? semua Ustaz nak sebut, kita kena tadabur Al-Quran. Kita kena baca dan menghayati dan tahu maksud dan maknanya supaya nanti kita baca contoh kita baca surah Fatihah tu kita tahu bahawa maksudnya selain daripada kita baca bertajwid tadi kita tahu bahawa ini adalah maksud dia alhamdulillahirabbilalamin segala puji-pujian bagi Allah dan kita baca bertajwid ini supaya bacaan kita khusyuk lagi khusyuk kita baca ghairil alaihim wala panjang tu bacaan kita lebih khusyuk dan diterima oleh Allah Subhanahuwataala mm -hmm. dan merupakan rukun qawli yang mana kalau kita salah baca salah baris salah sebut maka tidak sah solat kita mm -hmm. ya terima kasih pengasihan baik ustaz yeah. especially bila bulan Ramadan ini, ustaz kan yeah, sangat betul. sinonim untuk kita memperbanyakkan membaca al-Quran sebab ustaz uy, bayangkan satu huruf pun dapat 10 Uh, uh, darjat saya ini kan pula bulan Ramadan ni berganda-ganda berganda darjat yang kita yes. bakal dapat. Baik Ustaz terima kasih banyak yes. atas ilmu yang Ustaz berikan dan terima kasih kepada murid-murid uh, kita pada hari ini Ah, ha, macam mana? Best tak lah belajar tajwid kita pada hari ini? Kalau best, tunjuk good sikit. Best lah Ustaz. Okey, <laughs> tunjuk good sikit. Okey, dan terima kasih diucapkan kepada murid-murid SMK Bandar Rincing Semenyih Selangor. Dan terima kasih juga kepada Ustaz Amri yang mengajar yeah. kita pada hari ini. Okey, kita dah berada di akhir siaran. Ah, ha, dan ada rezeki kita jumpa lagi dalam Road to Success SPM 2021. Okey, beri lambayan kasih sayang sikit. Ah lambai sikit. <laughs> Okey, bye-bye. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.